Okay, welcome back to my channel dan Assalamualaikum. Untuk video pada kali ini, Im nak tunjukkan kepada korang macam mana nak tebus duit cashback daripada aplikasi Shopback. Tanpa buang masa, kita layan intro dulu. Kalau korang nak tebus duit cashback, korang boleh pilih sama ada nak tebus ke akaun bank ataupun e-wallet. Untuk bank transfer, ia mengambil masa 3 hingga 5 hari waktu bekerja. Tapi untuk e-wallet, dia mengambil masa sehingga 30 hari. So, keputusan di tangan korang, korang boleh pilih sama ada korang nak akaun bank ataupun e-wallet. Okay guys, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe YouTube channel Imran Wafi.